Assalamualaikum, saya Wahidah Azizan. Okey, kalau anda tengok kat belakang ni, cuacanya sangat kelabu-kelabu kan. Okey, jerebu. Kalau dekat Ipoh sekarang ni bacaan IPU terkini lebih kurang dalam 140 macam tu. So kita harap trend bacaan IPU jerebu ni semakin turun lah, sebab banyak pun dekat WhatsApp group sekolah, WhatsApp group office semua ada anak-anak yang mak bapaknya terpaksa bawa ke klinik sebab batuk, asma. Bila cuaca jerebu maksudnya cuaca tak sihat. So apa yang saya nak share hari ini adalah tentang beberapa vitamin yang sangat bagus untuk diambil ketika jerebu atau ketika udara tak bagus atau ketika anak anda senang dijangkiti penyakit. Yang pertama ni ada Nutriferon. Okey, Nutriferon ni dia dalam dia ada interferon. Okey, apa yang bestnya Nutriferon ni? Saya bagi analogi dia macam ni. Okey, kita ada rumah. Okey, kita ada gut dan kita ada elam. Okey, rumah adalah badan kita. Gut adalah sistem imun kita. Elam adalah interferon. Apa Nutriferon buat? Okey, macam ni. Kalau kat rumah kita ada gut, kemudian ada pencuri nak masuk. Okey, bila ada elang, so gut dekat rumah kita akan lebih alert. So bila dia bunyi dia bagi amaran, so gut pun akan lebih alert. Kat mana pencerobohan berlaku, kat mana ada pencuri nak masuk. Okey, jadi tuan rumah pun akan lebih selamat lah kan, sebabnya kita dapat detect awal siapa yang nak masuk dalam rumah kita. Okey, macam tu juga dengan Nutriferon. Nutriferon ni dia membekalkan interferon. Interferon dia bagi alarm pada askar-askar imun, sistem imun yang jaga tubuh kita. Bila alarm bunyi dan askar-askar dalam badan kita akan alert, oh ada bakteria yang jahat nak masuk dalam badan orang ni. Jadi kita kena segeralah untuk makan. Macam sistem imun dia akan makan bakteria yang jahat ni. Jadi apa yang berlaku pada tubuh badan kita? Okey, bakteria yang jahat tadi akan dimakan oleh sistem imun. Maksudnya sistem perlindungan badan kita ni dah menahan daripada bakteria dan untuk masuk ke dalam badan kita. Jadi adakah lepas makan interferon ni Nutriferon ni langsung tak sakit? Tak, mesti siapa-siapa kat dunia ni pun mesti akan rasa sakit. Cumanya bezanya dia akan rasa cepat sembuh atau tahap kesakitan tu akan lebih berkurangan. Sama juga macam vitamin C. Okey, sekarang ni pun vitamin C ni untuk budak. Untuk budak ni 100 mg. Kalau macam anak saya memang bagi sekarang ni extra vitamin C sebab kita punya cuaca teruk, jadi kena tingkatkan imun. Okey, apa fungsi vitamin C ni? Bila kita dah makan Nutriferon, vitamin C ni macam ubat rajin kepada sel imun kita supaya sel imun ni akan lebih kerap membuat rondaan. Askar-askar dalam badan kita akan lebih kerap membuat rondaan untuk cek mana yang bakteria yang tak berkenaan untuk yang masuk dalam badan kita. Jadi bila diorang rajin ronda, kalau ada bakteria yang tak berkenaan yang nak masuk dalam badan kita, so dia akan lebih cepat tangkap. Okey, untuk yang dewasa anda boleh ambil vitamin C steam release yang 500 mg. Saya pun ambil extra sebab kadang-kadang kita dah start rasa sakit tekak, kita dah rasa macam nak batuk-batuk kan. Okey, ambil extra supaya kita ada protection. Sekurang-kurangnya kita ada protection. Okey, jangan lupa juga pakai mask. Pakai mask yang betul. Yang ni bukan pakai yang macam doktor-doktor, nurse pakai dekat hospital tu. Tak. Okey, kalau anda nak dapatkan vitamin ni, boleh hubungi saya. Kena insya-Allah ini Nutriferon ni nak jadikan dia sekotak ni, ramuan dia adalah 40 tahun kajian. Anda bayangkan kajian yang dibuat selama 40 tahun bertindak secara natural untuk sistem imun anda bertindak dengan lebih baik. Saya rasa bukan satu kerugian untuk anda melabur dan mendapatkan Nutriferon, vitamin C dan juga vitamin-vitamin yang membantu untuk meningkatkan sistem imun kita. Okey, saya Wahidah Azizan, 0124698356. Jangan lupa hubungi saya untuk dapatkan vitamin ini. Okey, terima kasih.